Putung. Otherwise they go to the water. Where camera? I helping you take photo all of you. Ini, ikan apa? This is Sam. Ini mulutnya sudah kasih ini surat tip lah ada apa? Try lah. Ayam. You with me, hey? Oh my god. Yeah, they're fine. Okay, come. This is really. Oh. Where are you? Quick, one. Come on. Singapore. Anak-anak Australia. You live in Australia? Yeah. Where in Australia? Kita pun pergi itu Johor. Penang. Penang, Sarawak, yeah. Oh, it's pig. Pig. This is the woman. Oh, girl. This is a scroll. Yeah. You know scroll? Wow. Quick. Oh, you like me. Mau toy? Ini kalau di Malaysia, yeah. Ada kayak begini dah. Ada. Oh, tak tahu. Tak tahu ya. Tak ada tengok. Macam Sarawak. Sarawak sana ada. Yeah. Okay. Saya dari Sarawak. And maybe you in live in Australia. You have born in Australia. Okay, you. Belling, you want to do it? Wing out leh kau. You want to try? You got to try. Okay, like this. Leh leh kau. Yeah. Malaysia. Ah, sini lah. Tengok. Ini ada perempuan itu laki. Ini mesti sambut. Ini sambut. Atur dia ni sambut dia. Akan cuci baju. Dia letak gigit orang Indonesia. Dia gigit orang Malaysia. Okay. Dua jantan. Ada tiga jantan. Halo yang dari Malaysia masuk sini. Bisa foto. Tak gigit ke? Kadang-kadang. Sampak. Terio. Masuk abang. Bad. Dia cuma gigit kadang-kadang. Dia tak gigit orang Indonesia. Dia gigit orang Malaysia. Okay. Dua jantan. Ada tiga jantan. Halo yang dari Malaysia masuk sini. Bisa foto. Tak gigit ke? Kadang-kadang santai. Dia cuma gigit kadang-kadang. Dia tak gigit orang Indonesia. Dia gigit orang Malaysia. Okay. Dua jantan. Ada tiga jantan. Halo yang dari Malaysia masuk sini. Bisa foto. Tak gigit ke? Kadang-kadang santai. Dia cuma gigit kadang-kadang.